Tunggu-tunggu kan telah sampai. Cantik. Bearing 6 gear ratio 1:1 6,000 Seahawk. Yes, cantik. Ya, standby untuk beraksi dalam trip yang akan datang. Ya. Okey, assalamualaikum. Selamat pagi semua. Pagi ini saya telah menerima pos laju dari Mr. Rubzan. Nomor 2 Jalan Kampung 6 Taman Kubang Permai, Melaka. Terima kasih kepada Mr. Rubzan kerana kiriman beliau telah sampai kepada saya. Merupakan kita ada Seahawk, dinama Seahawk, rel pantai untuk kita memancing yang saya telah beli semasa dalam FB lah, secara pidaan. Inilah rupanya yang saya telah belikan, rel pantai dinama Seahawk. Tak sabar untuk beraksi dengan Seahawk. Kita tengok hok-hoknya berapa hang ada. Adakah dia ada hang untuk kita mancing? Kita tengok nanti. Inilah rupanya yang saya beli dari Melaka, jauh dari Melaka. $6,000 win surf 6,000 Seahawk. Happy sangat yang saya hajat telah sampai hari ini. Yang rupanya
model 6000, ball bearing 6, gear ratio 4, dispa 1.1, line capacity 0.40 dapat lihat di kotak sana. Maksimum berat yang kita dapat 14 kilo.